Kerajaan Persekutuan meluluskan permohonan RM100 juta kepada Kelantan bagi membantu negeri berkenaan menguruskan operasi tadbir urus dan pembayaran kaki tangan awamnya. Menteri Kewangan Lim Guan Eng memaklumkan bayaran akan dibuat dalam tempoh terdekat sebelum akhir bulan ini. Permintaan baru itu baru saya luluskan, iaitu pendahuluan pinjaman untuk bayar kos operasi termasuk bayar gaji perkhidmatan awam daripada negeri Kelantan. Ini menunjukkan bahawa pihak Kerajaan Persekutuan berpertimbang rasa. Semua pun dicaci, dikritik, dicemur dan sebagainya, tapi kita masih mau pastikan bahawa bidang kuasa kerajaan masing-masing mengikut apa yang ditetapkan dan seberapa yang boleh bantuan akan tetap diberikan oleh Kerajaan Persekutuan kepada Kerajaan Negeri Kelantan. Beliau ditemui media di lobi parlimen. Dalam pada itu, Guan Eng turut mempertahankan wang royalti minyak kepada Kelantan telah dibayar bulan lepas. Pembayaran tersebut sepatutnya dilakukan pada Januari depan namun telah diawalkan. Beliau memberi reaksi demikian susulan persidangan DUN Kelantan hari ini. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob menyatakan pembayaran yang dibuat Kerajaan Persekutuan itu adalah wang ihsan dan bukannya royalti.